Hadis ke-155. An Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Ya Aisyah, inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa wa yu'ti 'ala rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unfi. Dari Aisyah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, katanya, Hai Aisyah, sesungguhnya Allah itu amat kasihan belas, dan ia memberi orang yang mempunyai sifat belas kasihan apa yang tidak diberikan kepada orang yang kasar, iaitu orang yang ganas. Dalam hadis ini ada 3 pengajaran. Yang pertama, innallaha rafiq yuhibbur rifqa. Sesungguhnya Allah itu belas kasihan, suka kepada orang memberi belas kasihan. Maksudnya yang pertama, pengajaran di sini Allah menyukai sifat hati yang baik. Sifat hati yang baik ni dia mudah nak ambil tahu hal orang lain. Dan kalau kita bercakap tu, kita fikir macam mana kesan cakap kita tu dengan orang lain. Kita tak suka orang mengata kita, dan kita tak mengata orang lain. Kita tak suka orang berkata buruk mengenai kita, kita tak berkata buruk mengenai orang lain. Ada belas kasihan. Tengok keaiban orang lain, rasa kesian. Dan kesian. Dan dia ni berbalah dengan suami, dia kan kesian. So kita datang tu, kita damaikan. Kesian, mungkin suami dia salah ya, tapi mungkin salah daripada dia. Bukan kita pula main mengapi-ngapi kan. Kau cerai je laki kau tu, kau cerai je laki kau tu. Kita pula suruh cerai laki. Kesian. Kadang-kadang dia dengan keadaan tengah bermasalah, mungkin perlukan nasihat yang baik. Ibu kakak saya sekalian, nampak kata orang Melayu, mata yang kena abuk memang tetap orang lain kena tiupkan. Kan? Kita ni mata, walaupun kita sering tiupkan abuk di mata orang lain, tapi kalau mata kita sendiri kena abuk, orang lain kena tiupkan untuk kita. Walaupun sehebat mana dia, mungkin ustazah mengajar mengaji, contohlah ya. Bukan kat sini ni kat Thailand contohlah. Bukan kat sini. Jadi dia memang orang yang baik dan maknanya bagus dengan masyarakat, tapi hari ini dia ada masalah, orang tetap kena tolong nasihat kat dia. Sebab mata masuk abuk, tetap orang lain kena tolong tiupkan. Atau orang Melayu kita ni kaya dengan bahasa kan. Okey. Yang keduanya, orang yang mempunyai sifat hati yang baik akan diberi darjat. Darjat ni maknanya kedudukan, bukan saja di sisi Allah, tapi di sisi manusia. Ini darjat. Kan? Orang semakin anggap baik, orang semakin menghormati dia, orang semakin suka pada dia. Dan buat baik ni tak rugi, tak pernah rugi pun buat baik. Kalau kadang-kala kita berbuat baik dengan seseorang, orang tu orang biasa saja, tapi lepas 15 tahun, orang itu menjadi orang yang lebih terkenal daripada kita, dan dia ingat kita sebab pernah membantu dia. Sebab tu buat baik ni tak rugi sebenarnya. Tak rugi buat baik. Buat baik, kalaupun tidak dia yang balas, Allah akan datangkan orang yang balas kita, orang lain yang akan memberi kebaikan kepada kita. Kita tolong anak orang lain, satu hari nanti anak kita berada di perantauan, Allah datangkan orang tolong anak kita. Kita mungkin bantu sedekah pada anak orang lain nak pergi belajar, besok cucu kita nak belajar, orang bantu cucu kita. Jadi Allah tu maha adil. Sebab itu akan diberikan darjat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni ketika kita lahir, nama kita ni sama je dengan ketika kita mati. Kita lahir dengan nama Muhammad, kita mati dengan nama Muhammad. Kita lahir dengan nama Fatimah, kita mati dengan nama Fatimah. Kita lahir dengan nama Abdurrahman, kita mati dengan nama Abdurrahman. Tapi nama di sisi Allah tidak sama. Kita semua ni dilahirkan dengan satu nama, iaitu Abdullah, hamba Allah. Dan semua manusia ni dilahirkan dengan satu nama, iaitu Abdullah, hamba Allah. Tapi ketika mati, orang dipanggil dengan berbagai nama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang dilahir dengan nama Abdullah, mati dengan nama Waliullah, orang yang rapat dengan Allah. Ada orang yang lahir dengan nama Abdullah,
mati dengan nama Al-Muqarrabin, orang yang rapat dengan Allah. Ada orang yang lahir dengan nama Abdullah, mati sebagai nama Ashabul Yamin, golongan kanan, golongan yang Allah bagi rahmat. Tapi tidak sedikit orang yang hidup ataupun lahir dengan nama Abdullah, mati di atas nama laknatullahi alaih, Allah laknat ke atas dia. Auzubillah. Sebab itu kita nama ni di sisi Allah sama saja, tapi ketika kita mati, nama di sisi Allah lain. Sebab itu berusahalah untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi antaranya adalah dengan rafiq, maknanya dengan ada rasa hati itu, rasa belas, rasa sayang dengan orang lain. Allah akan bagi darjat pada kita. Kemudian pengajaran yang ketiga bagi hadis ini, orang yang kasar akan merugikan diri mereka sendiri. Orang yang kasar ni akan merugikan diri mereka sendiri. Orang tak suka, keluarga tak suka. Kalau jadi nenek tu datang, cucu lari, run for your life, run. Sebab nenek datang. Sebab nenek datang. Asal nenek datang je membibil. Asal nenek datang je membibil. Asal membibil ni nenek datang. Lari kan. Tak senang. Suami jadi dingin bercakap dengan kita. Yelah, kalau cakap dia kena laser. Kalau cakap dia kena laser kan. Suami nak manja-manja. Awak masak apa hari ni? Suami daripada meeting, daripada luar. Ada dah siap, tinggal mencekik je, mari balik. Kasar dengan suami. Kasar dia merugikan kan. Dan macam rumah tangga kan, ibu-ibu kakak sekalian kan, masalah rumah tangga ni dia sebiji macam sakit jantung kan. Macam sakit jantung. Orang sakit jantung, dia bukan hari ni makan kambing atau makan lemak terus kena, tak. Hari ni dia makan lemak, ni 20 tahun tu baru kena sakit jantung. Macam tu juga rumah tangga ni dengan suami ni. Kalau yang jadi sampai dingin bercakap tu, kadang 20 tahun punya laser tu tabah. Suami tu tabah. Sampai satu tahap, tu dia jadi besar, jadi meletup. Itu daripada awal kena jaga kan. Orang kasar ni merugikan diri sendiri. Rugilah kan. Baik kita jadi orang yang bercakap baik-baik, orang pun suka dengar, baik-baik dan tegas kan. Bukan baik-baik kena bullying orang lain, baik-baik tegas. Tegas tak semestinya kasar kan. Tegas tu maknanya kita tetap firm dengan pendirian kita, tapi cakapnya dengan cara yang baik-baik. Baik kan, abang, kalau abang nak kahwin lagi bang, 3 syarat bang. Yang pertama, abang kena jadi orang yang soleh. Yang kedua, abang kena didik saya jadi isteri soleha bang. Yang ketiga, langkah mayat saya dulu bang. Yang ketiga, didik madu saya jadi soleha bang. Kadang-kadang tegas tak semestinya keras kan. Tegas tu tegas, tapi tak semestinya keras. Jadi rugilah jadi orang yang keras ni, orang yang ganas. So jadi orang yang lembut, tegas, orang pun senang hati pada kita, insya-Allah.